antara sebab Allah Ta'ala memfakirkan kita ialah bila kita ada sikap yang patah daripada bila. Allah, kahwin, bila sikap kahwin tu, lama dah patah. Tak pakai-pakai pahala pun. Dan yang keempat, peramalan ini ialah tasrih asy'ar. Sikap amat. Juga digalakkan dalam syahrut sebenarnya. Hadis Bukhari atau Muslim daripada Abu Hurairah, kata Nabi, inna allaha jamilun yuhibbul jamal. Baca panjang ya, yuhibbul jamal. Ada alif mati situ tu. Kalau kita kata yuhibbul jamal, mana bubuh lalu. Kalau kita kata inna allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah Ta'ala itu cantik. Jamil ni mana cantik? Ada nama Jamil sini. Apa Jamil? Apa Jamil? Jamil tu mana cantik? Ya? Kalau perempuan, Jamil lah. Yuhibbul jamal, Allah Ta'ala itu suka kepada kecantikan. Tapi kalau kita kata yuhibbul jamal, apa beza jamal dengan jamal? Ha, imam kita datang, dia tahu, ya Syekh, ma farq baina al jamal wal jamal. Dia tak dengar. Mana nak suruh berhenti dah? Relax dulu, ada sikit lagi. Apa beza jamal dengan jamal? Syekh mestilah tahu. Tak? Ya, pakar bahasa Arab tu. Kalau kita kata yuhibbul jamal, Allah Ta'ala suka unta. Allah Ta'ala suka unta pula. Tapi kena kata yuhibbul jamal, ya. Allah Ta'ala suka kecantikan, ya. Bahkan ada seorang sahabat Nabi tuan-tuan, Rasulullah Ahmad daripada Abu Sa'id Al-Khudri, daripada Abu Hurairah, dia ni jenis selekih. Selekih, ya. Baju tak basuh. Cemar nampak baju dia. Tak ada najis, tapi tak comel lah. Maka Nabi berkata padanya, "Ama yajidu syai'an yughassil thawbah?" Dia ni tak ada sabun ke, tak ada apa ke. Tak basuh baju dia ni. Dan Nabi melihat pula orang itu rambut dia kusut masai. Maka Nabi berkata, "Ama yajidu hadza syai'an yusakkin sya'rah?" Rambutmu tu sikatlah sikit. Tak ada sikat rambut. Dan Nabi memang suka menyikat rambutnya. Aisyah kata, "Kana Nabi yujibu tayammun fi kulli syai' fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sya'nihi kulli." Hadis Muslim, daripada Aisyah lah ya. Biasa kita baca hadis dalam bab taharah. Di mana bila kita melakukan taharah, disunatkan kita menggunakan tangan kanan. Dia pakai hadis lah. Tapi ada disebut situ, Nabi suka menganang-anangkan. Fi tana'ulihi, bila Nabi pakai na'al. Apa na'al? Pakai selipar lah, pakai sandal. Selipar sandal dia panggil na'al. Ya. Capal. Itu capal, namanya capal kan. Bila Nabi pakai kasut. Bukan kasut lah. Bila Nabi pakai sandal atau selipar. Dah dikes untuk datang pakai kasut. Kanan dulu lah. Eh. Watarajulihi. Dan bila Nabi sikat rambut. Tuan-tuan sikat rambut, guna tangan kanan. Ya. Watuhurihi, dan juga bila Nabi bersuci. Apa tu? Hadis ni dia banyak pakai dalam bab taharah lah. Berwudu dan seumpamanya. Kita guna tangan kanan dan kita dahulukan yang kanan. Wa fi sya'nihi kulli. Dan dalam urusan baginda keseluruhannya. Cuma tuan-tuan, majoriti ulama kata kalau kita berlebihan menyikat rambut itu makruh. Pasal ada hadis ni yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abi Daud. Jadi sahih ya, daripada daripada Abu Hurairah pun dia tanya tengah di sini. Tapi katanya nahan Nabi ani tarajjul illa riba wa huwa yatamashata ar-rajulu kulla yawm. Nabi larang sikat rambut melainkan sekali sekala. Tidak dilakukan atau tidak disikat rambutnya setiap hari. Kalau setiap hari memang ada kemakruhan lah, atau ulama sebahagian besar lah memakruhkan. Melainkan jika ada keperluan-keperluan tertentu, memang kena sikat lah macam rambut kita panjang ke. Ya. Tapi kalau dalam keadaan biasa, kita sikat sekali-sekala itu sunnah. Oh, ada rambut pendek, dia nak sikat apa, Syekh? Ya tak? Tapi anak memang hari-hari sikat rambut. Ketika mandi, anak ada sikat rambut. Sebab kalau anak masa mandi tak sikat rambut, jadi gatal. Buat anak ni kulit anak problem sikit. Sampai patah-patah lah anak punya gigi sikat tu. Dah tukar setahun sekali. Antara sebab Allah Ta'ala memfakirkan kita ialah bila kita ada sikat yang patah daripada bila. Allah, kahwin. Bila sikat kahwin tu, lama dah patah. Kalau tak patah banyak, tak tukar-tukar. Kalau patah banyak, baru tukar. Tak pakai-pakai pahala pun. Ya, betul.
cakap ikut suka ya lah. Tapi anak minta daripada mana benda datang ni, kepercayaan ni ada dalil ke? Ada seorang tu dia bagi kulit buku ke anak. Lepas tu dia kata buku ni dipelajari di Mesir dan Syekh-Syekh Azhar mengajar. Tak ya, tu Syekh entah bukan Azhar, entah Jordan. Tak, benda yang kepercayaan itu mesti ada dalil lah. Mana boleh kata Allah mufakir ke Allah mufakir kan? Awak kalau kata benda-benda pada Allah, awak kena ada nah tau. Awak tak ada nah tu, awak berdusta kepada Allah lah. Lagi satu, apa connection sikap dengan rezeki? Ada connection saja. Logically pun kita boleh fikirlah. Maybe 20 or 30 years ago awak boleh lah kelentong itu. Lagi satu, dia tak kelentong. Mungkin dia rujuk buku-buku tertentu. Tapi buku dia bukan Quran. Apa betul wah ada persen? Kau ada dalam buku tu. Kalau kita ada prinsip itu, asal ada dalam buku semua tu, mana kita tak betul lah di situ. Ya? Baik. Jadi, sikap ambu. Dan yang kelima sekali,